Assalamualaikum guys. Fa, ada kawan lelaki ni suka balas WhatsApp saya dengan tambah emoji. Tapi rupanya bila saya tengok WhatsApp kawan perempuan lain pun, dia bagi juga. Tiba-tiba rasa kecewa. Baik. Buat kaum lelaki, kena faham satu perkara. Kadang kaum perempuan ni ada yang mudah terperasaan. Terbawa perasaan maksudnya. Mungkin bagi kita, emoji tu hanya untuk memeriahkan chat. Tapi mungkin bagi dia, itu adalah umpama sebuah harapan. Kalau terhantar yang dekat hati kayu, mungkin boleh dimaafkan. Nikut tiba-tiba bagi emoji mata love dekat orang ni. Rupanya, dia ni pula memang dah lama syok dekat kita. Tak ke histeria budak tu. Sebab tu, bila chat, elakkan guna emoji-emoji yang macam ni. Yang ada love-love, emoji bunga, yang sweet-sweet pada yang lawan jenis. Supaya tak timbul salah faham. Urusan pun lebih jelas, tak meleret. Kita nak rubbish wali sodri, wahai Tuhanku, lapangkanlah dadaku. Jadi perkara macam ni, walaupun kita nampak kecil, takut bila dah terbawa ke hati, akan timbul rasa ingin memiliki. Bila tak dapat, akan bertukar jadi benci. Jadi, lebih baik elak daripada terjebak. Sekian laporan.